merdeka dan yang berdaulat serta berdasarkan kepada kebebasan dan keadilan dan mengekalkan keamanan di antara segala segala bangsa. Kuala Lumpur 31 hari bulan Ogos tahun 57. Merdeka! Merdeka! Mardeka! Yeah. Mardeka! Yeah. Mardeka! Yeah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kami dari Kuala Lumpur memilih tajuk Rumah Merdeka di sini lahirnya sebuah negara. Jadi sebagai pengenalannya, Tunku Abdul Rahman merupakan tokoh kemerdekaan yang sangat penting dalam sejarah negara. Beliau merupakan salah seorang tokoh yang membina negara Merdeka pada tahun 1957. Jadi di sini merupakan salah satu lokasi penting yang menjadi saksi kepada perjuangan kemerdekaan beliau. Rumah ini bukan sekadar kediaman pribadi, malah ia menjadi pusat perbincangan strategik dan pertemuan penting bersama tokoh-tokoh politik lain bagi merancang masa depan negara. Okey, seterusnya saya akan berkongsi tentang rumah merdeka uh, dan latar belakang tokoh hebat negara kita iaitu Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj atau yang juga dikenali sebagai Bapa Kemerdekaan. Uh, beliau dilahirkan pada 8 Februari 1903 di Alor Setia dan merupakan anak kepada Sultan uh, Abdul Hamid Shah dan Cik Menjelarap. Tunku mendapat pendidikan di Pinang Free School, kemudian menyambung pengajian pengajian di University of Cambridge and Eton College. Tunku menjadi presiden UMNO pada tahun 1951 dan pimpin usaha menuntut kemerdekaan. Pada 31 Ogos 1957, um, beliau menjadi Perdana Menteri Malaysia yang pertama dan kemudian beliau juga terlibat dalam pembentukan Malaysia pada tahun 1963. Tunku bersara pada tahun 1970 dan meninggal dunia pada 6 Disember 1990 pada usia 87 tahun. Rumah Pancasila di Alistar uh, tekan menjadi simbol perjuangan beliau dan warisan kemerdekaan negara. Um, rumah Merdeka, tungku Abdul Rahman ialah ikon bersejarah penting mempercayakan sejarah Malaysia. Uh, rumah ini menjadi saksi perjuangan menuntut kemerdekaan dan tempat lahirnya laungan merdeka oleh Tunku Abdul Rahman um, Tunku dikenal atas utama memperjuangkan kemerdekaan tanah air Beliau ialah pemimpin karismatik yang bijak berdiplomasi dengan British Jayaan meraih uh, kemerdekaan menjadikan rumah ini simbol penting kita, negara kita Rumah Merdeka berkait rapat dengan perjuangan dan pengembangan tuan-tuan. Ia menjadi pusat strategi dan perancangan menentang penjajah pada masa zaman dahulu. Sejarah rumah ini ibarat jambatan menuju kemerdekaan dan semangat perjuangan oleh Tunku Abdul Rahman. Kini rumah ini diubah suai menjadi muzium di bawah Jabatan Muzium Malaysia. Assalamualaikum. Rumah mereka Tunku Abdul Rahman dibina dengan gabungan kayu dan juga batu bata di mana di atas ialah gabungan kayu dan juga di bawah merupakan gabungan batu bata. Dan reka bentuk rumah ini sangat sesuai dengan cuaca Malaysia yang sangat panas. Di bahagian dalam pula, ruang tamu di depan merupakan tempat untuk menyambut tetamu dan berbincang mengenai hal negara. Bilik tidur, dapur dan ruang makan terletak di belakang disusun dengan ringkas tetapi praktikal. Di tingkat atas rumah merdeka, suasananya lebih tenang dan peribadi. Bahagian ini menempatkan bilik tidur Tunku Abdul Rahman, bilik tamu serta beberapa ruang lain untuk keluarga. Ciri reka bentuknya masih mengekalkan struktur kayu asal dengan lantai papan dan tingkat besar untuk pengundaraan. Walaupun rekaannya ringkas, setiap ruang disusun dengan teliti dan masih menunjukkan sisa atau asal dari zaman Tunku. Tingkat atas ini juga memberi gambaran tentang kehidupan peribadi seorang pemimpin negara yang sederhana tetapi penuh dengan wawasan. Ia bukan sekadar uang kediaman tetapi juga merupakan saksi senyap kepada detik-detik penting dalam sejarah negara. Sekian terima kasih. Sebagai sambungan, saya ingin mengatakan tentang kepentingan rumah merdeka ini pada zaman dahulu. Kepentingan pertama adalah rumah merdeka ini merupakan pusat perancangan kemerdekaan di mana Tuku Abdul Rahman membuat segala strategi segala strategi di sini untuk mendapatkan kemerdekaan. Selain daripada strategi kemerdekaan, beliau juga membuat strategi perundingan dan misi ke London di sini. Kepentingan kedua pula perbincangan pemimpin. Pemimpin-pemimpin daripada UMNO, MIC dan MCA bertugas di sini untuk membuat strategi menentuk kemerdekaan. Di sini lahir uh, kerjasama dan per -per perpaduan antara kaum Yang ketiga pula simbol perpaduan dan perkembangan. -per di sini, uh, tempat rumah mereka ini mendapatkan perjuangan amat di mana perjuangan satu keberasan uh, yang menunjukkan yang menunjukkan kesungguhan rakyat untuk men untuk menuntut kemerdekaan tanpa men kekerasan. Kepentingan yang terikat adalah tapak sedang mereka. Kini, budak ini menjadi musuh untuk menjasa kena, untuk menunjukkan kenaikan rasa itu akan zaman. Dan kita sangat membantu untuk pelajar-pelajar seperti kami untuk membuat assignment kenegaraan. Yang kelima pula inspirasi kebimbinan, Tuku Abdul Rahman yang memerintahkan rumah merdeka di Alustar bukanlah sekadar rumah lama yang masih berdiri tetapi ia adalah sebuah titik kemerdekaan. Di sinilah Tunku Abdul Rahman al Arhaj dengan penuh tekad dan cinta kepada tanah air merancang langkah-langkah untuk mencapai kemerdekaan dengan rakyat perjuangannya. Oleh itu, dalam dunia yang seperti mencabar ini, saya berpendapat bahawa patriotisme dan nasionalisme bukan lagi sekadar kata-kata indah yang terdapat di dalam buku sejarah, tetapi ia adalah nilai yang terus hidup dalam jiwa kalangan rakyat Malaysia. Kedua-duanya saling melengkapi. Pada Ismat ialah semangat cinta kepada negara dan nasionalisme ialah semangat kebangsaan yang memperjuangkan kepentingan negara melebihi hal-hal yang lain. akhirnya, pada pandangan saya, patriotisme dan Nasionalisme -nasional bukanlah sekadar tanggungjawab tapi ia adalah warisan yang perlu diwarisi dan disemai dan disebutkan dalam kalangan rakyat Malaysia agar negara kita semakin berpadu, amat dan amat. Terima kasih. Sekian terima kasih kami daripada group 8.